China, negara ketiga dilawati Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Genap 100 hari pentadbiran Pakatan Harapan. Ia adalah lawatan rasmi pertama beliau ke negara luar ASEAN selepas Jepun atas urusan tidak rasmi. Dari politik, perdagangan, pelaburan, pertanian, teknologi hinggalah keselamatan serantau, itu fokus lawatan kerja tersebut atas jemputan rakan sejawatnya Li Keqiang. Beliau mula lawatan di Hangzhou selama 2 hari sebelum ke Beijing. Di sana, beliau melawat ibu pejabat korporat kumpulan Alibaba, diketuai pengerusi eksekutifnya Jack Ma, tokoh usahawan terkemuka dunia. Pertemuan separuh hari itu dilihat amat penting baginya dalam memacu teknologi bukan sahaja di Malaysia, malah serantau. What you are doing is quite fantastic, and I think Malaysia can benefit, especially with regard to the marketing of products. Already we are doing this in Malaysia. We have cases where the sale of products by a bakery, for example, is quite limited. And then he went online, and now he has a market of 90,000 people extending from Malaysia to the Middle East. But that is still limited because it's not covering the whole world. And the delivery system, the speed, etc. is still not there. You have worked out the delivery system, the speed, the access to information, data, and all these things, I think, lend power, make full use of the power that is available through modern technology. So I would like to congratulate you, and more than that, I would like to tap your creative and innovative ideas so that Malaysia too can benefit from this modern technology. Selain memuji kumpulan Alibaba yang berjaya menggabungkan pelbagai teknologi terkini, Dr. Mahathir mahu cetusan idea inovatif kumpulan Alibaba ini dilaksanakan di Malaysia. Jelas, dari segi lenggok badannya, percakapannya, Dr. Mahathir amat teruja dengan sistem pemasaran teknologi yang dilakukan kumpulan Alibaba. Beliau mahu teknologi kemajuan pemasaran itu dilaksanakan dalam kalangan perusahaan kecil dan sederhana. Dalam lawatan ini, Dr. Mahathir turut diberi penerangan berkenaan perancangan strategi operasi kumpulan Alibaba di Malaysia dengan kerjasama Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia (AMDAC). Dalam lawatan ke kumpulan Zhejiang Geely Holding, beliau dilihat tidak mahu meminggirkan anak kelahiran pertama beliau, Proton. Dr. Mahathir yakin kerjasama di antara Proton dan Geely bakal memacu syarikat otomotif pertama negara sebagai pengeluar kenderaan bertaraf dunia, termasuk usaha menghasilkan kereta elektrik pertama. Dr. Mahathir turut memandu uji 3 kenderaan, termasuk sebuah kereta elektrik. Beliau juga berharap ilmu kejuruteraan yang bakal diperoleh menerusi usaha sama ini dapat membantu meningkatkan produk otomotif Malaysia. Kata Perdana Menteri, industri otomotif sentiasa menambah baik dari segi teknologi dan kualiti. Seeing what Geely has done, I think they have the capacity to produce an electric car together with Proton, and I believe the quality will be sufficient for the ASEAN market and maybe other markets. Well, when Proton was first produced, Geely was nowhere around. And we sent 6 cars here, Proton cars. I don't know where they are today. And we are very proud of our achievement. But as you know, Geely has outstripped us in terms of the quality and the productivity of your industry. And I think Proton can benefit from working together with Geely. The automotive industry is always improving in its technology and its quality. So Proton followed suit. We also improve on our design of cars and the quality of the cars. The present car actually is marketable in many places, excepting that it doesn't conform to Euro 5, which prevents us from marketing in many Western countries. But we believe that if we obtain a new engine and we improve the quality of the car,
we would be able to market and compete with other brands as well. But working with Geely would accelerate the process of improvement in the Proton car. Harapan yang diletakkan Dr. Mahathir itu dilihat bakal menghidupkan kembali matlamat utama Proton untuk menembusi pasaran yang lebih besar selepas ini. Ia termasuk bersaing dalam pasaran otomotif dengan syarikat-syarikat besar seperti Lotus, Volvo yang merupakan antara pegangan lain Geely selain menguasai kepentingan besar dalam Daimler yang mengeluarkan Mercedes-Benz. Dr. Mahathir berpeluang menyaksikan sendiri demonstrasi penggunaan drone dalam pelbagai industri termasuk pertanian, tenaga, media, pembinaan, infrastruktur dan keselamatan awak. Drone yang dilengkapi dengan sistem penyemburan kegunaan sektor pertanian ini contohnya. Berupaya hantar video sejauh 3 km. Selain itu, beliau teruja menyaksikan drone yang boleh melakukan pengawasan dari udara bagi tujuan pengumpulan data. Bercakap soal hubungan dua hala pula, hubungan KL-Beijing dilihat bakal dipacu bukan sahaja menerusi perkongsian teknologi, malah ekonomi umumnya. Kuala Lumpur kini berusaha untuk menjalin hubungan yang lebih baik dengan Beijing kerana ini membawa manfaat bersama kedua-dua pihak. In China, you brought in technology, the latest in manufacturing methods, the latest in communication, in the use of the new IT technology, and you have prospered because of your development of something that initially you import, but subsequently you develop by yourself. So Malaysia would like to learn whether we can be as good manufacturers as China is. So for this, we would like to continue with our good relationship, and if there is anything that when can contribute towards a better relation, we would go all out to achieve that. Itulah pandangan beliau yang disampaikan di hadapan lebih 400 usahawan dari Kelab Usahawan Cina yang diketuai pengurusi eksekutif kumpulan Alibaba Jack Ma. Jelas Dr. Mahathir, tumpuan kepada pembangunan ekonomi berbanding konfrontasi sentiasa menjadi pilihan dalam hubungan diplomatik Malaysia-China. Because as I told you, our relationship with China is about almost 2,000 years old. During that time, there was no confrontation. We were able to live as different independent nations. I am sure this will continue into the future, with both countries focusing on economic development rather than confrontations, with both countries growing as a result of good economic management. We will be able to complement each other in terms of creation of wealth and abolishment of poverty in our two countries. Menarik pada sesi soal jawab, Dr. Mahathir turut disoal berkenaan kegusaran warga Cina, terutama dalam kalangan pelabur susulan kejadian kehilangan pesawat MH370 pada 2014. Namun Dr. Mahathir menegaskan, perkara ini tidak harus kekal bermain dalam fikiran usahawan negara itu. Well, I hope that the problem of the MH370 does not stay in the minds of business people, because that is something that we cannot help. Even now, we do not know how it could happen. Yeah. So you cannot blame Malaysia for that. I hope that the Chinese people will fly Malaysian Airways as well as Chinese Airways to Malaysia. Beliau mahu dan berharap warga tembok besar ini datang ke Malaysia bukan sahaja sebagai pelancong, tetapi juga sebagai pelabur yang bakal memberi manfaat bersama. Dalam nada tegas, beliau menyatakan, syarikat luar yang ingin melabur di Malaysia mestilah buka peluang pekerjaan kepada rakyat tempatan. Bawa teknologi ke negara ini dan bukan beli tanah untuk dimajukan.
Jadi saya tekankan bahawa foreign direct investment bermakna membawa masuk modal teknologi mendiri kilang di Malaysia menggunakan tenaga orang Malaysia untuk mengeluarkan barangan untuk tempatan ataupun ekspor. Itu yang dimaksudkan dengan foreign direct investment. Dia tidak bermakna membeli tanah di Malaysia untuk mendirikan bandar-bandar baru. Itu rakyat Malaysia mempunyai kebolehan dalam bidang itu dan kita tak perlu foreign direct investment untuk bahagian itu. Jadi banyaklah pelajaran yang kita dapati dan saya percaya bahawa selepas ini kita boleh hantar pakar-pakar kita untuk belajar daripada negara China tentang kejayaan mereka. Bercakap soal majukan negara, beliau mahu rakyat Malaysia yang berada di luar negara kembali ke tanah air. Sumbang semula bakti kepada negara. Well, when you go and study outside the country, you see a different life. Maybe if you go to a developed country, the condition of life is much better than in Malaysia. You will be tempted to stay there because you want a good life. But a good Malaysian would want to go back and make his country like the country where you study. Bagi golongan muda yang bakal menjadi pewaris kepimpinan negara pula, kejarlah ilmu dengan sepantas mungkin. Ini akan dimiliki oleh orang muda. Orang tua akan pergi. Tinggal orang muda lah. Jadi kalau orang muda jadi pemilih negara ini ataupun dunia ini, mereka mestilah kejar ilmu secepat mungkin. Ilmu sekarang ini amat penting. Dan ilmu sekarang ini hanya boleh dipaham oleh generasi muda. Generasi tua macam saya ni dah beku. Tak boleh nak terima idea baru, tak boleh nak terima capability of teknologi yang baru. Dan pandangan ini dinyatakan pada Majlis Makan Malam bersama rakyat Malaysia yang berada di China. Kira-kira 14,000 rakyat Malaysia kini berada di negara tembok besar ini, merangkumi golongan profesional, usahawan dan pelajar, di mana 2,000 daripada mereka menetap di Beijing. Kemuncak lawatan Dr. Mahathir ke China adalah pertemuan bersama 3 pemimpin kanan negara itu, iaitu rakan sejawatnya Li Keqiang, Presiden Xi Jinping dan pengerusi Parti Kongres Rakyat China, Li Chanshu. Beliau bukan hanya membincangkan isu-isu dua hala, malah melibatkan isu serantau dan antarabangsa yang ada kepentingan dan impak bersama. Beliau berharap China akan bersimpati dengan isu fiskal semasa yang dialami Malaysia ketika ini. Ya, susulan tindakan beliau membatalkan projek yang ada kaitan dengan pentadbiran Beijing berjumlah lebih 81 bilion ringgit. We hope also to get China to understand the problems being faced by Malaysia today, and I hope that China, and I believe that China will look sympathetically towards a problem that we have to resolve and perhaps help us in resolving some of our internal fiscal problems. So I think this visit to China has been very fruitful. Walaupun Dr. Mahathir tidak menyatakan secara terperinci, namun sebelum lawatannya ke China ini, beliau menyatakan antara tujuan lawatan termasuk membincangkan berkenaan projek infrastruktur yang dilihat tidak adil. Dan pada akhir lawatan, beliau mengesahkan bahawa projek laluan rel Pantai Timur (ECRL) dan saluran paip gas Trans-Sabah (TSGP) dibatalkan. It has been drawn down, but not the whole amount. More than 80%. More than 80% only for some project. But there's ECRL, I think it hasn't reached 80% yet. And the work done is about 13%
So we need to find out where the money is paid when work is not done. All these things will be negotiated by our people. So what happened to the project? The project will not go on because at the moment we don't need it. Later on when we need it, we will restart. But at the moment, the priority is for reducing our debt. With that debt, if we are not careful, we can become bankrupt. That is the goal of Najib. Mengulas pula berkenaan dengan perdagangan bebas yang berkait perang perdagangan China-Amerika ketika ini, kata Dr. Mahathir, perdagangan bebas bererti perdagangan yang adil. It should be the way to go. But of course, free trade should also be fair trade. We should always remember that countries, the level of development of countries are not all the same. We do not want a situation where there is a new version of colonialism happening because poor countries are unable to compete with rich countries in terms of just open free trade. It must also be fair trade. In that, I support free trade together with President Lee, Prime Minister Lee, because I think this is the way to go for the whole world. Beliau juga berharap Malaysia bakal menjadi hub teknologi di rantau Asia Tenggara hasil inovasi daripada China. Malah menegaskan konfrontasi bukanlah penyelesaian masalah, sebaliknya perlu cari titik persamaan dan beri untung kepada kita semua. So there is much to be gained by strengthening the relationship between China and Malaysia. Already Malaysia is China's biggest trading partner in Southeast Asia. And we hope that Malaysia, through China, will become a hub for Southeast Asia for many of the new technologies that are being developed in China. We feel that the two countries have much to gain. We don't believe in confrontation with any country. Malaysia has a policy of being friendly to every country in the world. Selain bertemu pemimpin-pemimpin China, beliau turut menyaksikan majlis pemeteraian 5 perjanjian persefahaman melibatkan kepentingan bersama. 5 MOU itu melibatkan persetujuan 2 hala mengenai pertukaran mata wang, protokol untuk pengeksportan buah durian sejuk beku, pembangunan dan promosi biofuel yang dihasilkan daripada minyak sawit Malaysia, kerjasama dalam bidang teknologi jalan raya menggunakan bitumen daripada getah, selain kerjasama dalam peraturan perakaunan serta audit. Dr. Mahathir bersama delegasi menerima sambutan negara di Great Hall of the People di Beijing. Antara menteri yang bersama dalam lawatan ini ialah Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah, Menteri Industri Utama Teresa Kok, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Darul Liking, Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Salahuddin Ayub dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang Datuk Liew Vu Keong. Kehadiran 5 hari beliau ke China ini jelas menunjukkan bahawa dasar pandang ke timur yang dilaksanakan beliau sejak memegang tampuk pentadbiran pertama kali pada 1981 kekal konsisten hingga ke hari ini. Sebelum ini, Dr. Mahathir telah mengadakan lawatan ke China sebanyak 7 kali sepanjang tempoh perkhidmatan beliau sebagai Perdana Menteri keempat dari tahun 1981 hingga 2003.